Hari ini kita bertujuan nak tengok sendiri persiapan yang dilakukan oleh Rahim SAJ bagi menangani isu tekanan air rendah dan kekurangan bekalan air, khususnya di kawasan Felda Loheng dan juga Felda Wahab. Okey, seperti yang kita tengok tadi, pihak Rantil SAJ telah melakukan tambahan pada pam dengan kapasiti sehingga 9 MLD dan juga menyediakan sebagai tambahan genset bagi mengelakkan apa-apa berlaku dripping masa hari raya nanti. Dan insyaAllah dengan usaha yang dilakukan ini, kita dapat memenuhi keperluan hari raya bagi berapa ribu tadi akaun? Kalau akaun? 4,800. Lebih kurang 4,800 akaun pengguna, atau kita jangkakan lebih kurang 20,490 pengguna lah yang dijangka balik pada hari raya. Sambil itu juga saya ingin maklumkan bahawa di Loji Rawatan Air Panas C di Labis, sama juga walaupun kita pihak Rahim SAJ mengambil langkah proaktif dengan menyediakan pam tambahan bagi memenuhi keperluan hari raya sebanyak 17 juta liter sehari, dan akan memberi manfaat kepada lebih kurang 30,000 pengguna. Dan juga di Loji Rawatan Air Layang 2 Johor Bahru difahamkan sebanyak 80 MLD dan akan memberi manfaat kepada 384,000 pengguna. Bagi kawasan-kawasan yang tidak mendapat bekalan air direct daripada loji rawatan yang saya sebutkan tadi, pihak Rantil SAJ menyediakan tanker dan juga tangki statik di lokasi-lokasi yang dikenal pasti sebagai hotspot bekalan air yang dijangka akan terjejas dalam musim perayaan ini. Kebanyakan kawasan pedalaman, kawasan kampung dan berada di hujung sistem bekalan. Kenapa kawasan ni, Abi? Kawasan ni selalu ada masalah ke? Satu, kawasan ni kawasan berbukit macam saya sebut tadi, dan juga kawasan berada di hujung sistem bekalan. Dan untuk beberapa tahun yang lepas, ini antara kawasan yang selalu kita terima aduan daripada rakyat. Dan Alhamdulillah, tahun ni kita ambil langkah yang jauh lebih proaktif. Kita adakan satu mesyuarat task force pelan mitigasi untuk pastikan sama ada bekalan elektrik dan juga bekalan air sendiri mencukupi untuk kegunaan semasa perayaan. Dari segi persiapan pihak Rantil SAJ, persiapan di peringkat kerajaan negeri, insyaAllah patutnya bekalan air mencukupi dan tekanan air pun mencukupi. Cuma jika berlaku sebarang di luar jangka seperti paip pecah dan sebagainya, dan itu kita akan guna mitigasi plan yang lain, iaitu penghantaran melalui tanker dan juga tangki statik. Bekalan air untuk negeri itu mencukupi setakat ini, dan cuma apabila terlalu banyak penggunaan pada masa-masa yang tertentu, itu yang jadi satu ialah tekanan air rendah dan juga bekalan air tak mencukupi.